Democracy mesej masa parti ni, jangan ye parti tu bangsi lagi bersuara. Pilihan terima itu ada, temen lama jadi jeda muri ni pada bi. Di zaman lama ni ni ka, Democracy mesej masa parti ka terima dah silam way pilu tu agak barai. Di zaman lalu ni kan, demokrasi mesin yang parti ni jangan ini parti tu tersungguh ramai pada bi, pilihan dari media ni, temen lama jadi jeda muri bo, terasa silam way pilu kira ba. Di terasa silam way ko, jangan mew mengelar tahun mew ni kan, demokrasi parti ni maju cuma, ni leh nana ikan ni tahun ni gua di cuma pilu kira apa ba le. Demokrasi mesin yang separti pemimpin yang pecah ni, pelan semua demokratik parti ni, pilihan tu demokrasi parti kita kuda leri kita di dalam nasional buat kau tayar nanya mesti gaya bau. Kalau negai parti di negai itu mari kali, mimpi dua itu boleh tarik, kalau mimpi dua itu tarik, kan dia tu, itu lulu kembali jenari, silu silu lewe, media itu mari ya, kunci ni boh, no, kalau lulu ada kembali lah, no, soalnya media itu mana, kalau negai kemari, luan tu boleh ya, kita mah ni ni kagak siap, no, tu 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 kuna dikuat, tak ada lah, pero kalau lu cina media ye, negai tu mari ye, kah, apa lah, acuh juga, no. Demokrasi mesin yang separi ha, muda demokrasi yang azu parti, demokratik parti mana, demokrasi ni nyanyi yang parti, pirangzu demokrasi parti, tanya na silau nyanyi yang parti tersanya ni, kian san mo chen jekai, sana juga kau boleh parti ni, pergi tarap cepat, kamyah. Jangan lemah di tarap ni, dah buat dia.